PM Anwar tegaskan siasatan skandal rasuah Sabah perlu dilaksana ikut prosedur. Haji Jinor beritahu agenda pembangunan Sabah lebih berkesan dengan kerjasama padu kerajaan negeri dan persekutuan. Rafizi beri bayangan sudah punya perancangan sebaik cuti tamat. Sambutan persidangan AMNO isyarat kebangkitan parti. Usia akan cecah 100 tahun, Tun M terus jadi rujukan pemimpin dunia dalam tadbir urus negara. Pesyarah UUM diperintah bayar ganti rugi RM400,000 kalah saman fitnah Hannah Yeo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Hasha Jamil dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan bahawa siasatan berhubung dawaan isu skandal rasuah menerusi penyebaran video melibatkan ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sabah perlu dilaksanakan mengikut prosedur dan undang-undang yang teratur. Menurut Datuk Seri Anwar, beliau tidak lagi mahu mengulangi pendekatan ala diktator yang pernah berlaku dalam sejarah pentadbiran negara. Sebaliknya, menekankan kepentingan tugas dan kuasa badan eksekutif, penguat kuasa dan kehakiman. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis perasmian Pesta Keamatan Peringkat Negeri Sabah 2025 di Dewan Hong Kong Koyasan Persatuan Kebudayaan Kadazan Dusun KDCA pada Jumaat. Beliau turut menegaskan bahawa beliau tidak akan menggunakan kuasa sebagai Perdana Menteri untuk melindungi mana-mana pihak yang terlibat dalam salah laku atau pihak pemberi maklumat, sebaliknya menyerahkan sepenuhnya kepada proses perundangan. Beliau mengakui pada awalnya tidak berhasrat untuk campur tangan dalam isu skandal video tersebut namun penyebaran meluas rakaman itu menimbulkan pelbagai persepsi termasuk dakwaan kononnya wujud usaha untuk menutup kes terbabit. Datuk Sri Anwar dalam padi itu turut menyifatkan perkara itu menimbulkan suasana yang tidak sihat kerana menarik perhatian pelbagai pihak dan seterusnya menghangatkan suhu politik lebih-lebih lagi ketika Sabah pakal berdepan pilihan raya negeri PRN. Sementara itu, Ketua Menteri Sabah Haji Jinoor berkata, agenda pembangunan di Sabah akan lebih berkesan dengan sokongan serta kerjasama padu antara kerajaan negeri dan persekutuan. Sehubungan itu, beliau yakin hubungan yang kukuh dan erat dengan kerajaan persekutuan akan menjadi pemangkin kepada kejayaan dasar pembangunan di Sabah. Katanya, ia kerjasama penting dalam memastikan rakyat Sabah mendapat manfaat secara langsung. Haji Ji turut menzahirkan penghargaan kepada Datuk Sri Anwar atas kehadiran menyempurnakan perasmian sambutan Pesta Keamatan yang disifatkannya sebagai bukti komitmen Kerajaan Persekutuan terhadap Sabah. Sementara itu, Haji Ji berkata, Kerajaan Negeri kekal komited memperkasakan pembangunan sosioekonomi luar bandar melalui pelbagai pendekatan strategik termasuk pemodenan pertanian galakan perusahaan kecil dan sederhana PKS serta pembangunan pelancongan komuniti Saya memang dah plan apa nak tumpu selepas ini tapi biarlah semua orang tenang sambut hari raya haji dan sebagainya Demikian luahan Menteri Ekonomi Rafizi Ramli di laman X yang memberitahu sudah mempunyai perancangan sebaik sahaja cutinya tamat pada 17 Jun depan. Bagaimanapun, beliau enggan mengulas lanjut mengenai perancangannya selepas ini. Sebaliknya, akan berkongsi apabila tiba masanya. Rabu lalu, ahli Parlimen Pandan itu mengumumkan sudah menghantar surat peletakan jawatan daripada Jemaah Menteri kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkuat kuasa 17 Jun 2025. Bermula hari sama juga, beliau akan menghabiskan bahagian cuti tahunan hingga 16 Jun depan. Rafizi berkata sepanjang tempoh cuti, beliau mengambil peluang untuk membalas mesej selain turut serta dalam perbualan di media sosial. Beliau menegaskan kepercayaan terhadap potensi rakyat Malaysia merupakan tonggak utama pembangunan negara. Kehadiran ahli dalam persidangan cawangan AMNO di seluruh negara dianggap sebagai perkembangan yang positif serta menjadi indikator bahawa parti tersebut sedang melalui proses kebangkitan semula. Selepas berdepan pelbagai cabaran sebelum ini, ahli majlis kerja tertinggi MKT AMNO, Ahmad Maslan, memaklumkan bahawa maklum balas yang diterima daripada pelbagai bahagian menunjukkan persidangan cawangan mendapat sambutan yang positif daripada kalangan ahli di peringkat akar umbi. Timbalan Pengerusi AMNO Johor itu menambah, sokongan padu tersebut turut dipacu oleh keyakinan ahli terhadap kebangkitan semula AMNO selepas mencatat kejayaan dalam lima siri pilihan raya kecil PRK terdahulu. Katanya kejayaan AMNO mempertahankan kerusi dalam PRK seperti di Tioman, Pelangai, Menggiri, Mahkota dan Air Kuning memberi impak positif kepada semangat ahli akar umbi untuk terus menyokong perjuangan parti. Ahmad Maslan yang juga timbalan Menteri Kerja Raya berkata demikian selepas merasmikan mesyuarat Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG Kolej Vokasional Tanjung Piai pada Jumaat. Pada 12 Mac lalu, mesyuarat ahli MKT AMNO memutuskan tarikh persidangan tahunan AMNO cawangan diadakan bermula 7 April hingga 25 Mei. Bekas Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Mohamad terus menjadi rujukan pemimpin dunia dalam soal takbir urus negara. Terkini, Ketua Penasihat Kerajaan Sementara Bangladesh, Profesor Dr. Muhammad Yunus tampil mendapatkan pandangan tokoh negarawan itu dalam usaha membina semula Bangladesh yang kini berada dalam fasa pemulihan politik dan ekonomi. Tun M berkongsi perkara itu dalam satu hantaran di laman Facebook miliknya. Pertemuan bersejarah antara dua tokoh berpengaruh itu berlangsung di Imperial Hotel Tokyo sempena forum Nikkei ke-30 Future of Asia yang menghimpunkan pemimpin dan pemikir dari seluruh rantau. Muhammad Yunus 84 merupakan penerima hadiah Nobel Keamanan dan kini mengetuai kerajaan sementara Bangladesh sebagai penasihat utama sehingga pilihan raya umum diadakan. Perbincangan mereka menyentuh pelbagai isu penting termasuk pembangunan belia, penciptaan peluang pekerjaan serta kepentingan takbir urus baik dalam memulihkan kestabilan politik dan ekonomi sesebuah negara. Mahkamah Tinggi telah memerintahkan pensyarah Universiti Utara Malaysia UUM Kamarul Zaman Yusof untuk membayar sebanyak RM400,000 sebagai ganti rugi kepada ahli Parlimen Segambut Hana Yeo berikutan kenyataan fitnah yang dibuat olehnya menerusi dua hantaran di Facebook pada tahun 2017. Hakim Aliza Sulaiman telah menganugerahkan jumlah tersebut sebagai ganti rugi am dan ganti rugi teruk iaitu RM200,000 bagi setiap hantaran fitnah serta mahkamah turut memerintahkan Kamarul Zaman membayar semula kos guaman berjumlah RM80,000. Bagaimanapun, hakim menolak permintaan Yo untuk permohonan maaf secara terbuka dengan menyatakan sebarang permohonan maaf tidak akan ikhlas. Dalam penghakimannya, Aliza berkata, ucah Kamarul bahawa Yo tidak mempunyai lokus tandi untuk memfailkan saman adalah tidak berasas menyatakan beliau berpuas hati plaintif memenuhi beban pembuktian berdasarkan imbangan kebarangkalian. Ujarnya, beliau berpuas hati plaintif telah membuktikan berdasarkan imbangan kebarangkalian bahawa penerbitan pertama dan kedua adalah bersifat fitnah kerana ia memberi gambaran beliau merupakan ancaman kepada Islam dan menggunakan kedudukannya untuk mengkristiankan negara. Aliza turut memutuskan Defender gagal membuktikan pembelaan justifikasi, ulasan adil dan keistimewaan bersyarat. Sekian untuk edisi petang ini, ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia. Setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Hasha Jamil, Assalamualaikum dan salam sejahtera.